karena di bawah kumpul. Scoreboard depan tu 7-2. Set kalah tadi regu kedua ni. Tangan ni
Ada Din dalam ni. Berapa nak sampai rumah Din tak tahulah. Lagu kedua tak habis lagi ni. Susun kursi.
5 mata kejar lah. Dah hujan baru nak payung. Pakai komplain lah satu tu. Tadi kalau pulang ni. Dah lah, game jangan macam tu. Tak ada komplain. Game tak ada. Tadi leading kena kejar. Thank you.
tapi semua kena floating. Nah, kena lagi. Kan. Nah. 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 Bagi Mio pukul dah akhirnya. Kita keluar. Mio main gila lah Mio. Bola dah boleh blok berapa kali. Yeah!
15-16 lah. Dia komentator. Dia marah mesti. Oh, dia marah mesti.
21-18. Ah, set ketiga tak larat dah. Orang lain pula live. Okay, thank you kawan-kawan. Dari gelanggang kuning Terolak Utara.